بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah Ashadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammad Wa ala alihi wa ashabihi Wa mastanna bi sunnatihi wa manda'a bi da'watihi ila yawmitin Amma ba'd ba Rabbi syirah li sadari wa li amri Wahlul uqdatan min lisani yang kahu qawli Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana Innaka antal alimul hakim Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyul Alhamdulillah Alhamdulillah sedang jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan keizinan taufik dan hidayahnya jual pada minit sekali lagi kita diizinkan untuk sama-sama berada di rumah Allah surau kita ini untuk menunaikan solat maghrib berjemaah. Kemudian untuk menyambung ataupun berada dalam satu taman dari taman-taman syurga dan mudah-mudahan diberkati dirahmati Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Selawat dan salam ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan selawat yang kita sebut yang kita amalkan itu boleh menjadi pendinding, boleh menjadi syafaat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita yaumul qiyamah nanti insya-Allah ketika manusia menanti-nanti menunggu-nunggu pertolongan di depan Allah Subhanahu wa taala besok insya-Allah tuan-tuan kita masuk perbincangan kita pada malam ini hadis yang ke-24 hadis penawar hati susunan tuan guru kita Ustaz Fahmi Zamzam. -zam. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada ilmunya ini dunia dan akhirat insya-Allah. Hadis yang dua, hadis ke-24 malam ni membicarakan tajuknya kerana mulut badan binasa. Kerana pulut santan binasa, kerana mulut badan binasa. Orang tua-tua buat ungkapan tuan-tuan. Kerana mulut, di kerana mulut, dia kena pulut Santan binasa Dia kena mulut Badan binasa Kau mana ada bincang tuan-tuan Kita tengok malam ni Satu hadis yang panjang Tetapi Dipendekkan maksudnya diambil Ambil sikit je hadis tu Oleh pengarang kita An Muaz radhiyallahu anhu qala summa qala artinya ada hadis lain lepas tu dia ada dia ada langkah hadis tu dia ambil hadis yang kedua yang kesenambungan tu summa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ukhbiruka bi ra'sil amri wa umudihi wa dhirwati sanamihi قلت بلى يا رسول الله قال رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة وذروة سَنَمِهِ الجهاد ثم قال ألا أخبرك بملاك ذلك كله قلت بلى يا رسول الله فأقذ بلسانه قال كف عليك هذا قلت يا رسول الله وإنا لمؤاخذون بِمَكَانَ كان نتكلم به فقال سكلتك أمك وهل يكب الناس في النار على وجوههم illa hasaidu alsinatihim rawahu tarmizi wa qala hadis hasan sahih daripada muaz bin jabal radhiyallahu anhu dalam sebuah hadis yang panjang selanjutnya rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sukakah engkau wahai muaz Aku nak khabarkan tentang asas perkara ini Asas agama Islam ini Dan tiang-tiangnya Serta puncak-puncaknya Lalu Muaz menjawab Baik ya Rasulullah Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Asas perkara ini adalah Islam dan tiang-tiangnya adalah solat dan puncaknya adalah jihad. Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi. Sukakah kamu aku kabarkan kepada engkau punca bagi demikian itu semuanya? Aku menjawab baiklah ya Rasulullah. Lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memegang lidahnya. Sambil bersabda peliharalah ini baik-baik. Aku bertanya ya Rasulullah, apakah kami akan disiksa dari sebab lidah kami? Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, ibu kamu kehilangan kamu. Bukankah ramai nanti orang yang akan disungkurkan dicampakkan ke dalam neraka? adalah kerana berpunca dari mulut mereka sendiri hadis riwayat Tirmizi. Ah tuan-tuan hadis ni ada banyak benda. Banyak perkara yang Nabi nak jelaskan kat kita. Dan kalau aku kita baca satu-satu tu banyak benda tuan-tuan. Tapi kita nak fokuskan pada malam ni yang kedua tu. Apa pun tuan-tuan Pertamanya hadis ini menjelaskan ataupun menyentuh tentang hakikat Islam yang uh, agama Islam ini tuan-tuan bila mana dalam satu hadis Nabi menyebutkan Islam ini ya'lu wa yu la yu'la alaih satunya. Lepas itu berbanggalah kita apabila kita berada di dalam Islam ini bila kita di, menganut agama Islam ini sebab Islam ini adalah agama yang tinggi tidak ada tinggi yang lebih pada itu. Dalam ayat Al-Quran Allah sebut wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Jangan bimbang jangan takut kamu kata Nabi berada di tempat yang tinggi di sisi Allah sekiranya kamu beriman kepada Allah. Jadi tuan-tuan motivasinya kita berada dalam Islam ini tuan satu agama yang diiktiraf oleh Allah Subhanahu wa taala apa nama innadin indallahi alislam dan Islam ini Nabi kata ada asas-asasnya ada tiangnya ada puncaknya apa tiangnya Nabi sebut dalam hadis ni tuan-tuan puncak Ataupun tiang-tiang dalam Islam itu adalah solat Maka hadis yang lain Nabi sebut As-solatu aymadud din Semayang ni tiang agama Wa man aqamaha faqad aqamad din Orang yang mendirikan solat ni Siapa-siapa yang mendirikan solat ini Dia telah mendirikan tiang agamanya tapi siapa yang meninggalkan solat itu dia telah meruntuhkan agamanya. Auzubillah. Dan Nabi kata puncak kepada Islam ni paling hebat sekali dalam Islam itu apa dia al jihad. Masuk jihad di sini apa dia al jihadu fi sabilillah li i'la'i kalimatillahi hiyal Nak meletakkan jihad di jalan Allah fi sabilillah dia banyak cara tetapi yang paling tingginya apa dia tuan-tuan ni berperang ke jalan Allah menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala itu puncak kepada Islam tuan-tuan tiang dia Islam tiang dia solat puncaknya adalah jihad sebab itu antara benda yang musuh Islam takut apa dia tuan-tuan apabila sekiranya jihad ini dijadikan sebagai satu orang panggil apa uh, antara benda yang mereka cuba nak jauhkan daripada umat Islam ini jihad inilah tuan-tuan istilah jihad ini nak dijauhkan daripada umat Islam mereka bimbang Sebab kalau orang Islam ni memegang ataupun berpegang kepada jihad ini tuan-tuan apa -tuan, takut okey Kemudian tuan-tuan yang kedua nabi sebut lagi dekat Muaz, ya Muaz, Muaz bin Jabal ni seorang sahabat nabi, tuan-tuan kita tahu lah Muaz ni Allah, nabi selalu hantar nabi hantar dia pi menjadi gubernur di negara di tempat-tempat tertentu antaranya di Syam. di Syam tuan-tuan dan Muaz ni antara sahabat yang memiliki kepintaran dalam dalam apa nama mengeluarkan menentukan hukum-hukum. Kan kita ber hujah apa nama kita mengambil sumber di mana kita meletakkan Islam meletakkan khias sebagai satu sumber daripada sumber-sumber hukum antaranya ialah hadis yang diriwayat ataupun hadis yang antara Nabi dengan Muaz inilah tuan-tuan nak buat kata hebat Muaz ini yang kedua tuan-tuan Nabi sebutkan Muaz dalam hadis ini Nabi kata kami Mi sukakah Muaz aku nak tunjuk kat Hang kepada kamu punca kerosakan segala-galanya punca kerosakan yang Nabi sebut tadi ni roncak punya rosaknya agama kamu rosaknya tiang agama kamu rosaknya punca punca kehebatan agama kamu jihad tadi tu nakkah aku tunjukkan aku kabarkan kepada kamu benda-benda yang menjadi punca kebinasaan kepada semua itu punca tuan-tuan Maka aku menjawab kata Muaz Baiklah ya Rasulullah Lalu Nabi tunjuk lidah Nabi Nabi tunjuk lidah ni Nabi kata Jaga benda ni ni Jaga lidah kamu ni baik-baik Jaga elok-elok ni Benda ni ni Nabi kata jaga elok-elok Lepas tu Muaz kata Eh takkanlah dengan sebab benda itu Kami akan diseksa dalam api neraka Dimasukkan dalam neraka Lalu Nabi kata uh, Nabi men, me, me, Nabi menguatkan lagi kata-kata baginda itu dengan Nabi kata jaga elok-elok ni sebab kamu kehilangan ibu kamu kerana ini kamu mengucap dua kalimah syahadah kemudian bukankah ramai nanti Nabi kata orang yang tersungkur orang yang apa nama dicampak dalam api neraka kerana berpunca daripada mulut mereka sendiri apa dia bila kata mulut ini tuan-tuan bukan bibir ini bukan gigi bukan anggota pipi apa semua tetapi bila kata mulut itu tuan-tuan dia adalah lidah ha, dalam bahasa kita kita sebut lidah ha, dalam bahasa Arab disebut lisanun sebab tu dulu ujian lisan ujian lisan ni ujian lidah tanya kenapa kita sebut ujian lisan Arab dah rupanya jadi tuan-tuan lidah ini satu anggota yang Allah Ta'ala bagi dekat semua manusia tuan-tuan ha, satu ni'mat yang besar yang Allah Ta'ala bagi dekat manusia antaranya lidah ni lah tuan-tuan dan bukan sekadar lidah tetapi lidah kerana lidah ini kita boleh mengungkap kita boleh bercakap ada orang dia ada lidah tapi dia tak boleh juga bercakap tuan-tuan jadi kita ada lidah kita boleh bercakap nya nikmat lidah kat kita tu banyak tuan, tuan antaranya bercakap itulah kecil je lidah ni taklah besar sangat berbanding dengan anggota-anggota yang lain banding dengan tangan lidah apalah sangat banding dengan kaki apalah sangat kepada lidah itu tetapi tuan-tuan lidah ini dia satu anggota yang nak kata kena satu anggota yang a uh, bekerja sentiasa bekerja tetapi dia tak penat. <laughs> penat aku nak cakap malam ni aku tak nak aku tak mau cakap ni aku penat lidah. Tak ada tuan-tuan orang kadang-kadang orang dia boleh cakap sampai perang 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 dah tak penat pun lidah dia. Yang penat apa dia? Ha ambil nafas tu penat tang lain. Lidah kalau bagi mic kat dia, dia dah cakap tuan-tuan. Ha, jadi itulah yang dikatakan lidah. Pentingnya lidah ini tuan-tuan kerana lidah itu adalah penentu zahir kepada iman seseorang. Ataupun kufur seseorang. Ha, ini lidah ni tuan-tuan. Sebab tu antara syarat iman seseorang itu atas At diqo bil qalbi uh, aqwal billa panama billisani uh, iqraru billisani artinya menyebut dengan lidah menyebut dengan lidah iqrar dengan hati wal amalu bil jawarih Nah abang kata lidah itu salah satu syarat tuan, tuan zahir nak zahir iman nak tengok keimanan seseorang itu dengan lidahnya macam tu juga dia kata nak tengok kekufuran kemaksiatan seseorang itu pun dengan lidah lah sebab lidah ni tuan-tuan orang panggil apa biar, kita boleh digunakan kita boleh guna lidah ini untuk kebaikan dan lidah juga boleh digunakan untuk ke benda-benda yang benda-benda benda-benda buruk ni tuan-tuan sebab tu dalam satu hadis yang lain kan kita biasa dengar orang cerita bagaimana hadis Nabi Nabi sebut barang siapa yang yang mau berjanji man yadman li Nabi kata aku barang siapa yang mau berjanji kepada aku kata Nabi janji apa ma baina lihyaihi wa ma baina rijlaihi adman lahu jannah dia jamin dua benda itu antara dua benda tu apa dia menjaga sesuatu di antara kedua kumisnya kedua apa nama janggutnya dan misai antara misai dengan janggut ni apa dia Kum, ni lidahnya serta menjaga apa nama ma baina rijlaihi dua paha dia tu apa dia jaga farahnya jaga kemaluannya maka nabi kata saya jamin syurga untuknya Tuan-tuan habaq kata dua anggota ni hebat tuan-tuan. Lidah Lidah memiliki sasaran dan peranan yang tidak terbatas banyaknya. Ha tuan-tuan dia kita ada anggota, kita ada kita ada kaki, kita ada tangan. Ini semua anggota yang panca indera kita sebut. Kaki, tangan, mata, lagi telinga dan lidah tuan-tuan bila kita tengok mana-mana ada -mana anggota-anggota kita yang yang berapa yang lima ni tuan-tuan kan lidah lah yang orang panggil apa mempunyai pekerjaan yang banyak walaupun dia tidaklah berhajat kepada usaha yang teruk-teruk tuan-tuan dia tak perlu usaha yang teruk-teruk lidah ni dan tidak ada kelit tidak ada rasa keletihan dalam menjalankan tugasnya. Dia ada kata tak ada lidah tak ada rasa terteh, tuan-tuan. Yang diperlukan hanya pergerakan bibir dan tekanan suara sahaja. Bibir tekan gerak-gerak bibir dan tekanan suara keluarlah. jadi tuan-tuan, yang keluar daripada mulut kita ni kalau kita buang lidah dia tak nak keluar tuan dia, dia dia, dia, tak tak tahu biji jadi macam sahabat-sahabat kita saudara-saudara kita yang apa kata yang bisu tu lidah pendek tu ya? tu ha dia beritahu, didah, didah, didah kata dah depa pendek orang dah kata lidah pendek Kita tak tahu nak katalah wallahu lah. tak pernah try tak pernah tak pernah lah tengok suruh dia penganga apa semua tapi nampak cara cakap nampak biasa aja tapi Allah tak ada tak izinkan depa cakap tuan-tuan. Main kedai saya kadang-kadang duduk tiga orang kadang-kadang masuk-masuk beli kita tahu mula-mula tak tahu. Masuk-masuk tu. Oh padik kita buat uh, uh, kita tahu dia tak tahu dia tak minta tulis tuan-tuan. Tapi okey. Hak seorang tu dua tu kan lelaki bini dua-dua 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 tak boleh cakap tuan-tuan. Ada anak tiga orang tapi anak alhamdulillah boleh cakap. Anak cakap elok tuan-tuan. Okey. lidah apa dia dia katakan maksiat-maksiat lidah ini tuan-tuan yang kita kena jaga sangat supaya kita tak terpengat tak, tak menjadikan lidah itu penyebab kita di di, di dalam neraka antaranya tuan-tuan nabi sebut iyyakum wal kazib nabi kata hati-hati kamu jauhilah kamu sekalian al-kazib apa dia Lidah nombor satu Ada punya maksiat yang dibuat oleh lidah ni Apa dia? Berdusta Ataupun kazib Fa'innal kaziba Nabi sebut Apa nama sesungguhnya Berdusta itu Bohong itu Yuh yah yahdi ilal fujurin Membawa kepada perkara-perkara jahat Betul tuan-tuan? Kalau kita bohong sekali Kita perlu kepada bohong dua kali kalau kita bohong seorang, kita perlu bohong kepada banyak orang. Contoh uh, contohlah tuan-tuan contoh. Ustaz saya bagi contoh dulu, saya teringat lagi. Dia kata contohnya kalau kita mohong seorang, kita kena mohong banyak orang. Waktu tu kita duduk mengaji, dia kata kalau kita mohong pasal siapa tanya tak mai sekolah hari ni? Uh, sakit perut. Cikgu cikgu kata sakit perut. Lepas tu cikgu yang pertama masuk, siapa yang tak mai kemarin? Sakit perut cikgu. Lepas tu, itu cikgu yang pertama. Tak sakit pun, mohon ya. Lepas tu, bila masuk pula cikgu kedua, takkan nak habak, kata demam. Habak pula, sakit perut. Dah dua orang, dia kata, mohon. Ha, jadi, betul lah Nabi kata, Al-Kazib, fa'in al-Kazib, bohong tu, dia, Yahdi ilal fujur, bawa kepada kejahatan. Wa innal fujura, masalahnya, Nabi kata, yang kejahatan itu, yahdi ila nar akan membawa kamu kepada neraka naudzubillah wama yazalur rajulu yakzibu wa alkaziba hatta yuktaba indallahi kadzabun jika seseorang itu selalu berdusta lebih memilih kedustaan kedustaan maka akan dicatat di sisi Allah dia itu sebagai seorang kadzab apa dia pendusta Na'udzubillah tuan-tuan Tempat kita pun Kita pun ada orang, orang macam-macam orang sebut Apa dia? Orang akan orang akan labelkan Kita labelkan apa tuan-tuan? Bom ha, Siapa tu? Mak bom ha, Contoh contohlah, Contoh lah tuan-tuan bukan nak kata kat apa siapa Kan? Pasal apa orang panggil mak bom? Bomnya lebih Kada apa pun Dia muhung ha, Orang kata muhung je Tuan-tuan untuk kita pun biasa dengar cerita muhong ni Cerita tu buku dia cerita orang muhong ni Hak dua beranak muhong hak terjun sungai tu Ingat cerita kan Kita ni tak boleh jadi mat oi Kita ni duk muhong orang tak percaya lah Kita ni kita kena perubat mak, Tak apa kita perubat Dia kata jom kita duk tembang Dia duk tembang tepi telaga tu dalam Tepi sungai tu Lalu ni jom kita bertobat di nu di dasar sungai nu. Ha, bertobat di dasar sungai. Nak bertobat Pasal apa? Orang orang tak percaya, mohong sangat nak bertaubat. Tak apalah. Aku tua kata ni, pak pak terjun dululah. Pak dah terjun, terjun terjun. Baju lekat di reba, lambat sikitlah naik kan. Lama baru naik. Penat dia naik. Awak pak, pasal apa pak? Apa nama no, nak nak turun terjun terjun tadi dia ada roti canai apa semua makan roti canai tu mohong anak dia nak buat tahu mohong tu tuan-tuan tadi ni terjun tu nak bertobat tapi lepas tu mohong juga makan roti canai apa tu tuan lambat tu hang terjun pula anak ni badan besar sikit katanya terjun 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 laju sikit terantuk apa nama batu naik naik berdarah yang hang pasal apa berdarah ni pak ah, dia kata tadi makan roti canai tak bayar turun-turun dia kata depa tahu cek anak pak dia kata kena ha, bohong juga tuan-tuan nak habaq kata apa bohong ni kalau dah menjadi satu habit dia memang cukup susah tuan-tuan dia akan cari seribu satu alasan jaga tuan-tuan di akhirat besok Allah catat kat dia yak yuk tabu Allah akan tulis dekat dia kata nabi di sisi Allah tu apa dia kadzabun nauzubillah ha tuan-tuan Seorang ulama dia kata dusta itu adalah penghimpun seluruh kejahatan. Allahuakbar akbar. Penghimpun seluruh kejahatan tu ialah bohong. Dusta. Dan kita hanya dibenarkan dibolehkan berdusta itu kepada beberapa kepada tiga keadaan Tuan, tuan Dalam pekahnya Kita dibenarkan Boleh nak mohong Boleh nak berdusta Tapi ada tiga keadaan Satu Berdusta dalam peperangan kata, Dalam peperangan Ibn Syihab kata Aku tidak pernah mendengar adanya keringanan berdusta Pada kata-kata manusia itu Kecuali dalam tiga keadaan satu ketika perang ketika perang boleh berdusta maksudnya macam mana nak berdusta macam mana kita boleh buat orang panggil apa strategi strategi kita ada kata oh, apa nama geng apa nama panglima perang lawan kita dah itu berdusta yang dibenarkan kan kita ada kata bohong sunat kan bohong sunat kita ni bohong sunat sikit-sikit bohong -sikit, sunat sikit-sikit bohong -sikit, sunat. Sikit -sikit, sunat yang kedua Berdusta dalam usaha mendamaikan dua pihak yang bertelagah. Si fulan dengan si fulan tu berkelahi tak pernah. Tak pernah apa, apa tak boleh pun. Tapi kita nak bertanggungjawab untuk mendamaikan antara dua itu kita muhong, Kita muhong macam mana? Kita berdusta. Kita pergi kat si fulan A ni, kat A ni kita habaq ada nabi no, B kirim salam kat hang banyak-banyak no, anu dia minta maaf lah. A tak kata apa pun dia uh, B tak kata apa pun tapi dia perjumpa, kita berjumpa A tu kata habaq dia minta maaf kan banyak banyaklah dia kata dia tetapi kat B pula habaq kat Inu kat B kat B A minta maaf minta maaf banyak banyak kat hang depa tak nak tak mau kelai dah tak mau minta maaf lah bagi salam apa semua A tak kata apa pun nah kita ni kita yang berperanan mendamaikan dua yang bertelagah itu tuan-tuan ha, nah, itu muhong sunat tadi tu itu uh, tu dia punya kebaikan dusta tadi tuan-tuan. yang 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 jadi masalahnya A tak kata apa pun. Tapi dia pihak habaq kata A kata macam-macam kat hang. Hak tu juga tuan. Itu kita sebut mengadu domba. Pasalnya batu api. Eh. Batu api tuan-tuan. A tak kata apa pun tapi dia pelaga A ni sungguh-sungguh. Jadi tuan-tuan kita tengok di kampung kan Allahu akbar jadi macam tu kan. Kau kawan, kawan kita pun kadang-kadang jadi tak dengar pun daripada mulut hamba Allah tu dengar dia bunuh orang lain no. kata macam lain pun dia faham lagu lain. Akhirnya tu tuan-tuan. Okey. Mohon mendamaikan dua yang dua pihak yang bertengkar, dua. Yang ketiga tuan-tuan perbicaraan antara suami dengan isteri dan juga isteri dengan suami. Artinya pada waktu itu ada tempat-tempat yang tertentu suami dia boleh mohong dusta dekat isteri isteri boleh mohong suami mohong macam mana tuan-tuan adalah orang panggil apa maslahah dalam rumah tangga tu maslahah dalam rumah tangga tu tuan-tuan okey yang pertama yang kedua li apa nama punca ataupun orang panggil apa Ma, uh, maksiat nama tak, tak keluar maksiat daripada lidah ni apa dia disebut sebagai ribah apa dia ribah tuan-tuan ribah itu Imam Nawawi kata ribah itu adalah membicarakan seseorang tentang tentang hal yang tidak disukai oleh orang itu maksudnya kalau dia tak sukalah kita bercakap apa-apa keh dia tak suka dia tak suka sama ada yang kita bercakap itu sesuatu yang baik kan ataupun sesuatu yang tidak baik dekat dia cakap baik pun aku tak suka tak baik pun aku tak suka ha, jadi tuan-tuan ghibah -tuan, itu kata imam apa nama imam nawawi kita bercakap tentang seseorang yang dia tak suka sekiranya kita bicarakan itu sama ada berkaitan dengan badan dia ke metode boroe pun ha ataupun ibadat dia ke tapi dia warak makan dia sembahyang tak tinggal tak mau aku tak mau dengar mana dia tak mau dengar tuan kita lagi dunianya keduniaannya kepribadiannya fizikalnya akhlaknya hartanya anak-anaknya isterinya pakaiannya gerak-gerak badannya raut mukanya masam masa manis mukanya dan hal yang berkaitan dengan dirinya dia tak suka orang bercakap dekat dia tak dia tak suka orang bercakap tapi orang bercakap juga orang berkata-kata juga dekat dia itu dia katakan sebagai ribah apa dia mengumpat Haa. ini Allah sebut dalam al-Quran Allah sebut sendiri dalam al-Quran antaranya wahai orang-orang yang beriman ya ayyuhallazina amanu Ijtanibu kathiran minal zan Nah Allah kata kamu Wahai orang yang beriman ni Jauhilah kamu Buruk sangka ni ha, nah, Kita tonton buruk sangka Yang menjadi pakaian har apa Pakaian harian kita Sedangkan Allah kata Jauhilah kamu buruk sangka Sebab Fa in, inna ba'da zanni Kebanyakan buruk sangka itu Ismun dosa Tuan-tuan buruk sangka, buruk sangka tu dosa buruk sangka ni contoh macam ni lah tuan-tuan tapi nak buat gana, kita kadang-kadang kena buruk sangka kalau kita dah tahu dah hamba Allah tu kan aa, minta tolong sikit uh, contohlah tuan-tuan lama tak ni dia hantar dia minta lama dia tak ni dia hantar dia, dia dia, dia bertanya habaq apa habaq lama tak jumpa macam kita zaman kita whatsapp kan tuan imam kita pun kena kan kan apa nama minta tolong sikit lama tak ni lepas tu minta berapa 3900 2900 tolong tolong masuk sat pergi esok saya bayar balik ha tuan, tuan kita pun lama tak jumpa kawan kita ni dia pun bagi salam apa habaq apa semua kita pun zon kita tu lain dah ini lain macam bagi salam ni tak nak bagi salam ni mesti ada something ha, mesti ada something tuan-tuan itu tak, perlu kepada ismun perlu kepada zon tadi tetapi kebanyakan zon seburuk sangka itu inna ba'da zani ismun dosa Nabi Allah kata wala tajassasu wala yagtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma aqihi fakat mayitan fakarih tumuhu hmm. nabi bagi terus Allah Allah sebut terus apa nama jangan mencuri-curi jangan curi curi mau buruk sangka jangan uh, mencari apa nama keburukan orang lain tajas sasu tajas sasu ni memang kita memang nak cari keburukan orang ya ini macam satu tim pula cari memang silap je ha, uh, siap dan janganlah apa nama ribah yaktib me, me, mendusta ataupun uh, mengumpat antara kamu sebab Nabi Allah sebut sukakah kamu ayuha ibu ahadukum an ya'kula lahma aqihi kamu makan apa nama daging sahabat kamu yang mati yang mayitan tentulah fakarihtumuhu kamu akan benci kamu akan benci okey yang ketiga Okey, ribah. Ribah dibolehkan jika ada tujuan-tujuan syar'i. apa nama mengumpat, menyebut-nyebut apa nama keburukan ataupun uh, ribah itu dibolehkan atas beberapa keadaan. Bukan kata tak boleh ni, tak boleh langsung tak boleh. Antaranya dia sebut di sini tazallum. Apa dia tazallum? Iaitu mengeluh kezaliman yang menimpa ataupun uh, yang seseorang tu dia dizalimi oleh seseorang dia mengeluh tentang kezaliman itu supaya hilang dia punya apa nama kezaliman itu uh, contohnya uh, seseorang yang didatangi oleh sese oleh pemerintah ataupun yang buat zalim uh, kan dia pun habak kat tu dia telah dizalimi oleh anak uh, cerita dia telah dizalimi itunya kalau orang tu dizalimi dia boleh menceritakan kezaliman kezaliman orang itu kepada apa nama dia report report lah tuan-tuan kezaliman orang lagi minta bantuan dia minta bantuan dekat orang dekat apa nama minta bantuan lah dekat pihak berkuasa umpamanya kan untuk merubah kemungkaran sebab orang ialah um, um, jiran sebelah jiran kita orang kata tu selalu jaga tepi tepi apa nama tu selalu jaga ken orang apa semua kan jaga tepi ken orang kita tengah tengok saja tuan-tuan kita minta bantuan minta tolong supaya di apa nama berhenti dia punya tu maksiat yang dia buat tuan-tuan lagi minta fatwa kita minta fatwa dengan dengan apa nama sebab-sebab satu kita minta fatwa kena cerita kita kena cerita pasal apa Benda ni minta minta dihukumkan contohnya Kita kena cerita. Kalau tak cerita adalah adalah ah tu tak boleh. Contoh di mana hukum apa nama sandar hukumnya ketika apa nama isteri kepada Abu Sufyan. Tuan, Tuan isteri kepada Abu Sufyan jumpa nama Hindun jumpa Nabi. Kan dia kata Abu Sufyan ni dia kata ya Rasulullah Abu Sufyan ni dia dia kaya, dia duit banyak tapi dia ni bakil. Dia bakir sangat ya Rasulullah Dia ni kedekut, tak hidung masin Boleh tak ha, Nak minta patuh, boleh tak Dia tanya kat Nabi, boleh tak Aku aku ambil Apa nama, aku ambil Harta apa nama Harta lah kot, kita kata Ambil duit dia sikit-sikit, sembunyi-sembunyi Untuk keperluan harian kami aa, ha, Kan dia minta, seolah jumpa Dia jumpa Nabi, bagi nak minta fatwa kat Nabi Apa Nabi kata Kuzi Kuzi anti Ambil lah yang nak ambil Wabanuki Untuk kamu Dan untuk anak-anak kamu Cuma Mayakfiki bil ma'ruf Sekadar yang mencukupi Secara ma'ruf Boleh ambil Kan boleh ambil Kedekut sangat kan Beli tak pernah beli Duk belikan masin Nihok balik rumah Kita tahu Apa nama Ada duit Kan tapi duk, tak ada rumah masin Isteri boleh Apa nama basuh-basuh baju Tengok-tengok dalam baju tu Jumpa-jumpa Boleh ambil ha, Boleh ambil Cakawan kita tuan-tuan Dia buat lagu tu dia sengaja tinggai Dia sengaja tinggalkan dalam Dalam baju tu Bila baju bini tak kerja Bini tak kerja dah tu Dah buat lah kalau jumpa dalam baju tu ambil je lah ha, ambil je lah Memang dia selalu dia kata dia selalu tinggal dalam baju buka baju tu biar pihak dia kata. Ha, kan. Tapi hujungnya tuan-tuan dia menikah seorang lagi. Tanya dia, "Eh, siapa dia menikah seorang lagi ni? Apa nama kak ah? Kak, kak hang baik sangat dia kata, baik semua." Lepas tu, sebab tu boleh menikah seorang lagi dengan ingat Dengan baik sangat pun payah juga. Tapi okeylah bukan kata jadi tak jadi elok jangan jadi elok. Uh, kemudian uh, apa lagi uh, takrif mengena, mengenalkan ataupun uh, memperkenalkan seseorang ataupun bila orang tanya kat kita somebody ustaz mana tu tak sah Allah anak rendah tu rendah tu kira baguslah Allah bodo-bodo itu tu kecil-kecil tu itu kita nak perkenal orang bukan kita mengumpat kita mengumpat ni kita kata apa-apa bodo kata berdepan kat ada kan jadi kita nak perkenal orang orang tak orang dok cari. Mana satu cikgu Zul ni? Allah, janggut-janggut sikit tu. Ha contoh kita perkenalkan orang itu mengumpat. Kita menyebut fizikal dia, kita sebut dia punya a uh, ni dia kan itu tidak di tidak dikategorikan mengumpat tetapi dalam kategori yang yang boleh mengumpat. Okey, yang kedua, yang ketiga, apa dia? Yang ketiga yang pertama dusta, yang kedua namimah, yang ketiga mengadu domba. Ha, adu domba tuan-tuan. Ini antara adu domba itu apa dia? Orang yang batu api, orang yang melaga-lagakan antara orang lain supaya bersengketa. Ha, ini perangai Yahudi. Tuan, -tuan perangai Yahudi. Sampai Nabi kata la yadkhulul jannah namamun. Dia tak akan masuk syurga orang yang mengadu domba ni uh, la yadkhulul jannah ulama bincang perkataan la yadkhulul jannah tak masuk syurga tu tak masuk apa apa maksud tak masuk syurga adakah dia orang Islam ke kan? dia bukan bukan Islam dia memang dia orang Islam lah takkan bab tak masuk syurga maksudnya dia tak masuk syurga awal dia akan dengan sebab namimah dia tu saringan dulu tuan-tuan masuk neraka apa dulu disaring apa baru dah dia masuk dimasukkan di dalam neraka dimasukkan dalam syurga dia tak akan kekal dalam neraka itu tu dia kata la ya duqulul jannah namamun ah ha, tuan-tuan dan kan dia dia sembahyang apa semua ah ha, penat jagalah anamimah An itu jadi tuan-tuan inilah lidah yang disebut dalam hadis ini tuan-tuan antara alat yang digunakan oleh syaitan untuk nak membinasakan seseorang ini antaranya lidah inilah tuan-tuan lidah tidak akan dapat dikawal dia akan mudah berbicara nak mengatakan orang mengarut nak mengeluarkan kata-kata yang tidak baik tuan-tuan lidah itu kecuali dia dikontrol nak kata apa dikontrol dikawal dia apa di bentenglah tuan-tuan kekuatan iman yang ada di dada ni kan ada di dada ni kalau tak tak jaga tuan-tuan memanglah nak maki kita nak maki orang tu memang suka memang seronok kan haram jadah pelak barong ha tuan, tuan itu istilah itu memang keluar daripada mulut tuan-tuan keluar daripada mulut kita ni lepas tu kalau seseorang itu kalau dia biak lidah dia itu dia tak jaga tuan-tuan dia tanya dia tak berapa nak filter lidah tu Maka waktu itu tuan-tuan Syaitan akan mengambil kesempatan Dia guna apa nama ke Keadaan waktu tu dah tuan-tuan Sebab itulah -tuan. kita Kita punya orang panggil apa Kata kunci ataupun kita punya Nak-nak-nak uh, tu Hadis Nabi man kana yu'minu billah Wal yaumil akhir fal yakul khaira aw liyasmut ha tu tuan-tuan kalau nak bercakap rasa aku ni perlu bercakap tidak kalau rasa nak bercakap itu perlu something nak bercakap untuk faedah silakan tapi kalau rasa nak bercakap itu sesuatu yang saya lagi jadi tak elok baik kita cakap contoh tuan-tuan orang yang makan orang yang makan riba Orang yang makan riba hukumnya dosa besar. Tapi kalau orang yang tak makan riba cuma dia sebut dengan lidahnya riba tu haram. Tuan-tuan batal imannya, terbatal imannya. Orang hak makan riba duk kedah riba tu, tuan-tuan dia dosa besar aja. Tapi hamba Allah yang tak makan riba pun tapi dia sebut riba tu halal tuan-tuan. Jaga. -tuan. Anak abang kata lidah tu kalau tak dikontrol, tak dijaga, nauzubillah min zalik. Dia boleh menjadi pemusnah. Ha, boleh menjadi apa nama kepunca maksud seorang itu dicampakkan dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Justru itu gunalah lidah ini untuk kebaikan tuan-tuan. Banyak lidah untuk kebaikan berzikir kan baca Quran itu kebaikan beri nasihat kepada orang lain itu kebaikan tuan-tuan lidah bagi nasihat dekat orang lain suruh orang buat baik larang orang buat mungkar tuan-tuan berselawat kepada nabi dan banyak lagi tuan, tuan berdoa itu kita menggunakan lidah ke arah baik baik itulah dalam satu hadis tuan-tuan seorang sahabat jumpa Nabi di manakah letak di manakah letak sesuatu kebaikan keselamatan itu Nabi jawab dekat dia amsik alaika lisanak Nabi kata kat dia jaga lidah hang hang jaga lidah hang ni jagalah lisan kamu ni wal yasak wal ka baituka sempatkanlah berada di rumahmu wabki ala khati'atika tangisilah dosa-dosa kamu tiga benda nabi bagi nak nak dapat satu kebaikan satu keselamatan tu satu-satu ke ke benda-benda elok tu nabi kata nombor satu sekali jaga lidah ha, jaga lidah jadi mudah-mudahan tuan-tuan sama-samalah kita tuan-tuan kita sama-sama jaga lidah kita ini agar lidah kita ini menjadi alat untuk hujah kepada kita depan Allah Subhanahu wa taala besok nak jawab depan Allah pada waktu itu al nahtimu ala afwahihim jaga waktu lidah tak boleh jawab tuan, -tuan hari itu yang akan bercakapnya apa dia wa tukallimuna aidihim waktu tuan-tuan jaga supaya jangan lidah ni dia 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 punya tabii dia dia boleh dia pandai pandai apa kita nak kata uh, bahasa senangnya dia pandai kelentong dia pandai kelentong jadi jaga tuan-tuan supaya kita jaga lidah kita insya-Allah dan lidah ini boleh menjadi pembenting kepada kita tidak menjadi pemusnah kepada kita daripada Allah Subhanahu Wa Taala nanti baik itu daripada Allah Taala tidak baik itu daripada kelemahan sendirilah Minta maaf pokok ada tutur bicara yang kurang menyenangkan. Aqulu qouli haza astaghfirullahal azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini paulan 14. 14 tu. Tergamamlah tadi ni yang kata rasa macam lepas dah. Rupanya minggu kedua hari ni last tu. Minggu kedua last minggu ni esok dah masuk minggu ketiga jarang-jarang berlaku apa nama ujung-ujung tu selalunya ada awal-awal sikit kan kedua minggu pertama kan buat minggu Isnin minggu pertama eh minggu kedua rasa macam awal ni lewat rupanya tu putaran lah nak buat kena Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Wabihi nasta'in Wassalatu wassalamu ala asyafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allah maja'al jam'ana Hatha jam'an marhuma Watafarruquna min ba'dihi Tafarruqa ma'asuma na Wa na'udhu min sayyi'il asqam Rabbana atina Fi وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي قسط إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصى بالحق وتواصى بالصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته